Apa dia Sina sampai atas tadi? Rumah apa nama? Rumah makcik. Kat sini ada Wan. So tadi dah sampai dah Yasin tak letak barang. Lepas tu biasa nak settlekan hajat apa semua dulu. Baru nak buat video lah. Dah suap-suap makan budak. Jom kita pergi pusing rumah makcik je lah. Nah, ni rumah makcik. Ni makcik suruh tengok dulu. Makcik tak bagi tunjuk. Makcik yang mana satu? Nah, so ni budak tengah makan. Makcik ada kat sini. Ha, tak rekod, tak apa. Ha, makcik ada kat sini. So, dia ada tengah makan. Paksu bawa ikan. Ni ke apa ni? Talapia, talapia. Talapia. Okey. Angkat sendiri je. Talapia. Memang tu orang kampung ni. So, ayam semera. Kita nak makan adik? Nak. Ayam. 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 Ayam makan mati. Masih tengah tu. Dua ni. Tambah. Dah makan dah. Okey, ni ingin apa? Okey, jom pagi kita pergi cuma mocun ah. Kita tengok. Awak ni cuma mocun. Awak ni cuma mocun. Okey. Cuma mocun awak yang banyak. Kain belah sana. Okey, ambil dah. Ambil dah. Oh, itu dia. Awan dia macam dia. Ya, ya, ya. Takut. Okonglah. Awan betul tak ada nak tengok. Tak apalah. Okey, jom. Kita pergi makan lah. Lapar. Ha, pom, pom, pom. Okey, jom. Makan. Nampaknya dari rumah Pak Su ni, mereka ni meriah sangat. Macam jenis merceng pula. Kita dengar dari tepi rumah. Nak makan tak fokus. Benis. Berani tu. Ya. Makan apa? Makanlah. Ayam. Makan. Ni Pak Su punya pondok jaga Pak Su. Kambing sambung lagi. Ada ni kambing. Kami ni baik ha. Merah lagi ha. Bau betul. Bau betul. Hai tu tak jadi. Han. Boom. Ha. Jom kita tengok. Power betul. Kita tengok. Dah budak je pancu. Lain macam ada ni. Ha.
ni macam apa? Macam kantor. Jom. Go! Yeah! Ni yang baju tu. Satu-satu. Satu-satu. Banjo satu. Cepatlah nak tengok ni. Hari tu tak jadi. Hari tu hujan tak jadi. Dah macam kantor. Ha, ni kita nak. Tapi lemah. Ini baru ni. Oh, baru punya. Okey. Ada alasan lah. Ada alasan lah itu tak jadi. Okey lah. Ha, kejap lah nak. Ya? Yeah? Tak apalah. Nak rakam sikit je. Ha. Ah, gitu. Weh, meriah betul ya. Dia bertutup kat sini ya. Cepat. Nak tengok ni, nak tengok ni. Cari buah penutup. Tak nak menutup kan? Kat sana. Baling, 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 baling sana. Semula lah eh. Pak, pum. Gitu. Main dekat-dekat aku semua. Main dekat jauh. Cepat, cepat. Nak tengok meriam ni. Mana tengok meriam ni. Aduh. Okey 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 okey. Ha ha okey. Okey okey. Sini sini. Makan ni. Ni dah makan makan. Ha tu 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 ada orang nak makan. Ha oh, aduh dia ada siap. Obor dia tu. Okey, kita tengok. Ni 80%. Confirm jadi ya, confirm jadi ya. Tamu aja semalam ah. Tamu aja semalam. Bau pokok, hampur bumpot. Tepi, tepi, Arian, Arian. Oh. Arian tu dah depan, Arian. Oh. Arian dah depan, Arian. Okay, jom. Jom, tepi salam. Salam one thumb. One thumb, ah. Ambil lah, ambil. Bukan ambil lah. Ambil. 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 Wang. Salam. Salawan ni. Salawan. Bukan tu. Salam. Salam tadi. Haa. Bandai. Salam one thumb. Salam. Ni dah jumpa dah. Ha? Ni yang kecil kali. Buat masa ni lah. Buat masa ni. Tu, kat depan tu. Kat yang mana tu. Serius ke? Serius. Apa dah? Masuk. Ah, nampak muda daripada Han. Tak ingat. Mana masuk ni, mana masuk. Lain sangat. Bukan daripada belakang tak kenal kan. Masuk dah. Apa baca? Apa baca tak kata mal. Aku punya kurus kan? Tu telinga ke Naya?
review produk. Masuk review produk. Lagi. Kita tengok. So tengok dia punya meriah tak meriah. Apa lagi? Lepas tu makan kambing. Meriah ha? Meriah apa sah? Meriah, meriah. Meriah sah. Tamat ya? Tamat. Bonok sikit lah. Bonok sikit lah, Alex. Meriah. Main meriah buluh ada, bunga api ada. Semua ada? Nak? Makan ada? Makan ada. Makan sampai kenyang. Tunggu kat sini, dia kena sedia semua. Panda, ikut kau panda! Haa. Ui. Oh. Nasib baik macam kita. Wah, gempar. Okey, nampak tak? Okey, nampak tak? Meriahnya sini. Meriahnya sini. Aduh, macam roket. Ah, gitu. Panak dia nak bakar lagi satu tu panak. Mana? Tu. Ha, yang tu. Yang kuat tu. Ha. Okay, kita tengok. Yang oh, tu warna merah tu. Kang. Kang. Ya, ya, api ni apa tengah buat? Nak juga milik. Okey, ha, main bunga api. Tengok yang yang daddy punya ambil. Yang daddy punya ada dalam beg plastik tu. Muhammad Halis pala. Muhammad Halis apa kabar? Ya. Jadi ya. Tak apa tadi. Ah, Wan dah balik ah. Ha, Wan dah balik dah. Wan dah balik dah. Wan yang balik dah. Itu roket. Roket asal tanah kelak. Hup. Itu biasa aja. Yang tadi tu. Sum. Ha, yang tu padu. Banyak dari kok yang macam rendah tu tapi yang besar. Oh, ada tadi. Oh. Banyak sum. Macam-macam. Panda panda tengah panda tengah makan tadi. Adan. Ha, tengok hemok pun ada. Dia letak baby kat sini. Tengok aja. Ya? Ha, baby. Tengok aja kan. Apa lah bising-bising ni kan. Nak bakar dah, okey. Yang besar tu. Ha, yang besar. Ha, bak. Sangat pendek ya. Amir yang pendek. Kita tengok tengok. Wah, gitu. Udah, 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 udah. Wah. Oh. Oh. Saya rekomend. Ha, saya rekomend. Awak rekomend pula. Okey, pandai dia main. Hai. Macam bola eh. Tu panah. Saya saya rekomend eh. Aduh. Echa? Echa tak main? Eh? Echa tak main kan? Echa tak main, Echa tengok je. Biasa-biasa. Cakap. Yang kambing. So, Chana Chef, okey hari ni? Okey, okey. Okey, ya? Terbaik. Terbaik. Ini gambar most wanted.
Kan? Dia punya hebok tu lain macam kan. Oh, betul. Kaleng-kaleng tau. Tengok, ikan mana nampak. Lembau pun ada siangkap. Cantik. Apa lagi tu? Apa lagi tu? Ada. Oh, lain macam ah. Saya recommend. Ha? Saya recommend. Amin. Saya recommend untuk Akil. Buka sebelah. Tamalah, man. Ha? Dia panggil akak tu kambing. Eh, tak baiklah macam tu main. Serangah macam mana? Oh, suasana raya rembang. Seronok kan? Tak tahu dah pencil dah sekarang. Tugas kat anak-anak ai makan bubur. Tu ilmu. Tiba meletak je pasal dia gigi. Nak berak. Okey, jom. Jap. Sang. Okey. Rumah Maksu dah settle. Kita pergi rumah Matam lah. Ha, jom. Pergi rumah Matam lah. Ha, okey, jom. Kita pergi rumah Matam lah. Ha, senang. Ha, jadi tu. Goreng kuih je lah. Jom. Jom mana Eric, Amir? Amir? Akil? Akil? Jom. Hello. Ha? Ha, cuba teka saya siapa. Ha, saya menantu Patih. Patih. Ha, Patih mana tu Patih? Tu Patih. Tok Teh. Ha. Wah. Kan, ha, jom. Jom Ame, Ame. Pium mana ni? Tok Tam lah. Mana ya? Pium Tok Tam. Mana? Mana yang habis? Sayang. Ya. Sayang. Sayang. Ha. Okey, yang senang kan wayang macam ni. Situ rumah mak cik. Ni rumah Mak Su. Ni rumah Mak Tam. Ha. Kalau dulu kat rumah. Kalau dulu sini kosong, ada rumah. Ada rumah mak, ada rumah mak cik je. Di sini semua tanah kosong. So baru ni mereka dah start buat. Sebab tak silap actually setiap adik, setiap adik beradik belah lelaki. Eh, perempuan akan dapat tanah. Haa, kau tak silap actually lah. So dia berpakaian baru rumah. So hai, senang lah. Jalan kaki. Ya, yeah, jalan kaki nak beraya waktu malam-malam. Kita nak kurus sampai 20. Hush, 20 kg turun lah. Kalau boleh 10 kg pun. Oh, 10 kg. Okey, kita tengok dah. So dah sampai dah. Padahal dulu yang ingat video itik kat situ gelap. Gelap tak nampak apa pun. Pandai cakap je. Okey, sudah so sampai dah rumah Mak Tam. Ha. First time. First time masuk rumah Mak Tam, kita dengar. Habis. Tunjuk pukul berapa sebelah sana. Oh. First time datang rumah Mak Tam. Wah, oh, terkejut. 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 Dia kena kurung. Jom lah, dia pun nak cukup pangan. Kita orang datang dia terkejut. Okay. Nah, ibu. Okey. Style juga Matam. Ha, ada ni tengah-tengah gini, Island. Simple. Ha, simple tapi style. Oh. Ha, tak apa. Tua. Nak tengok-tengok. Oh, ada Island ni. Ada Island. Ha.
Ni jalan. Ada meja. Sono tu sini. Nah, nama gelaran Capati, Mati, Manda, Panda. Kenapa tam? Tak tahu. Tam. Kan. Ada. Oh. Teruk tua. Ni bilik, ada berapa ni bilik? Oh, banyak. Satu, dua, tiga. Boom. Empat bilik, okey lah. Cukup lah. Ada macam ni. Haa. Okey lah. Sini tempat makan. Akik, akik. Akik, akik. Lemon. Ha. Bagi. Nah, akik. Akik. Akik, nah. Limau. Limau. Duduk, duduk. Ha, okey. Mami dah pregnant. Okey, jom. Dah settle road tu. Lepak tak? Minum ayam. Meriahan. Meriahkan nanti kita bantu. Ada satu rumah yang tepi. Saya tak tahu. Baik. Jadi cakap-cakap. Eh, saya pula cakap lah. Okay, so dah settle. Bayar kat rumah Mak Tam. So kita nak pergi rumah Mak Lam pula. Depan rumah Pak Su. Mak Lam lah, Mak Tam lah. Haa, macam. Haa, haa. Sekejap lagi, sekejap lagi pergi rumah. Haa, rumah Mak Teo. Mak Teo pula, mana ada Mak Teo lah. Haa, wah. Sampai pukul, sekarang dah pukul 10 malam. Pukul 10 malam kami masih beraya lagi. Kenapa semua orang panggil Umi Akin Mak Teh? Sebab Umi suka minum Mak Teh. Ya ke? Oh, macam tu pula eh. Ya. Okey. Tu. So, kita tengok. Meriam kali kedua. Ha, tu. Kelah. Ready. Cepat. Okey. Jauh. Apa ni? Kentut tu. Tu kentut tu. Itu bau kentut. Derang tak cukup. Masuk angin. Jangan baling kat kawan. Wah, penting. Main nak macam orang ni. Apa tu? Bunyi apa tu? Tak kenal yang bunyi tu. Dah naik. Usung pun. Ha. Pum. Macam tu lah. Pum tu lah. Akim tak takut lah. Kelepum macam tu je kan. Lawak lah jalan raya. Kan? Senang. Jalan raya dulu. Okey, dah sampai dah. Pada rumah Mak Lang. Depan ni je. Ha? Tak boleh pegang. Nanti awak pegang, semua orang nak pegang. Tak boleh. Assalamualaikum. Dah sampai dulu. Assalamualaikum.
Oh, dia orang pergi sini dulu. Dia ikut turutan. Salam, salam. Datangnya kota. Sekali lagi salam. Jumpa lagi. Okay, ini Mak Lam. Siap siap. Nah, pergi pergi. Salam dulu, salam dulu. Baru pergi main. Kaha. Kapla, dia tak tengok. Pakcik dah tengok. Tiba-tiba kaha. Tiba-tiba kaha. Oh, kucing. Aki, aki. Kucing, kucing. Cat, cat. Ada cat. Tu cat. Haa, pegang cat. Okey, ni makcik. Ha, balik juga. Tidur sini. Nak mandi sekejap, nak tumpang mandi boleh? Boleh. Tumpang mandi dulu. Mandi dulu nanti kita beraya. Mandi dulu. Tuh, mandi siap-siap. Nanti dulu makcik. Orang dia ada kawan tepi. Tumpah mandi saya makcik. Boleh. Okey, jom. Jom mandi. Mandi. Jom mandi lagi. Tam, siapa? Tu. Okay. Yang baju hitam putih tu Sofia, Nana. Atira lah. Okey, so begitulah perayaan di keluarga Belah Rembau. Oh, penat. Sekarang pukul 11:23 malam. Start dari pukul 10.30 tadi. Ke 12 jam lah beraya kan. So 12 jam kami beraya dari Melakau sampai ke Rembau. Nasi Rembau ni senang. Satu kawasan. So boleh pusing-pusing. So meriah kan. Nampak tengok meriah. So itu saja untuk video kali ni. Ada apa-apa nak cakap ya Sam? Tak ada. Dah habis energi lah. Eri nak cakap apa-apa? Amir dah kena satu kakak. Apa mana Amir? Tunjuk muka sikit. Mana Amir tak dapat? Siapa nama kakak tu? Nama kakak tu kakak Nana. Pandai jawab. Kak Atira lah. Nana. Nanti tengoklah kakak Nana tu, Kak Atira tu tengoklah. Ngaruk kami ni. Okey, itu saya kot untuk video kali ni. Bye. Selamat Hari Raya. Mazai Fatin daripada Yassin Bron dan sekeluarga. Yassin Bron sekeluarga. Silap. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.